Hai geng, Assalamualaikum, salam sejahtera bersama dengan Joe dalam channel Kita Buat Dia. Alright, kita ada projek minggu ni. Kita ada projek, kita nak tukar wiper. Okay, sebelum tu Joe doakan semua dalam keadaan sihat sejahtera dan selamat berhujung minggu. Okay, kita ada projek minggu ni, kita nak tukar wiper. Sebab apa? Sekarang kan musim-musim hujan, bila petang kan, bila kita drive kereta, terutamanya macam kereta Joe ni, bila kita drive ada satu masalah. Satunya wiper tu tak tolak air dengan cantik. Okey, yang keduanya ada bunyi tak. So kita tak selesa dengan bunyi tu. Jadi kita nak tahu, bukan kita nak tahu, sebenarnya Joe dah cari wiper yang sesuai, yang cantik, apa brand wiper yang kita nak tukar ni. So let's go, follow Joe, kita tengok macam mana hasil wiper baru yang Joe beli tu. Okay tuan-tuan, tengok ini wiper kereta Joe. Boleh dikatakan dah uzur lah, dah nazak dah wiper ni kan. Tengok dia bunyi tak. Lepas tu dia tolak air tak berapa cantik sangat kan. Jadi Joe mencari juga wiper-wiper yang di pasaran. Sebenarnya banyak wiper dekat pasaran kan, yang brand yang berkualiti. Lepas tu yang ada, kadang-kadang ada yang silikon lah, apalah semua. Tapi Joe ada satu brand. Brand tu brand HELLA. Okay, bukan nama yang baru lah dalam otomotif sebenarnya. Joe tutup dulu bising kan benda ni kan. Okay, so bukan lagi nama yang baru, HELLA tu. So macam mana wiper tu, tunggu sekejap, Joe pergi ambil wiper tu, kita tengok wiper tu. Zas. Alright, ini dia tuan-tuan, HELLA, brand HELLA untuk wiper. Bukan jenama baru dalam otomotif, sebab HELLA dah terkenal dah sebenarnya dengan barang-barang lain, dah ada Horn apa semua kan. Tapi kali ini HELLA keluarkan satu produk, kita panggil dia wiper jenama CLEANTECH. Okey, wiper HELLA CLEANTECH. Okey, dia punya ini variant dia, tak silap Joe ni kan. So dia punya saiz pun ada juga kat sini, sesuai untuk kereta-kereta yang kita guna harian macam Proton, Azia ke apa semua. Alright, tapi dia masih lagi mengekalkan konsep getah dekat dalam wiper ni. So dia tak gunakan silikon, dia masih kekalkan gunakan getah yang lembut dan tahan lama. And then dia tak meninggalkan kesan. Itu yang Joe faham lah dengan apa yang ada dengan HELLA. So harga pun tak mahal, so bawah daripada RM100, dan ada sedikit promotion untuk kita buat dia punya follower, dan nanti Joe akan tunjukkan macam mana cara nak dapatkan promotion dia. Okey, kita akan buka kita punya wiper sekejap lagi ni, dan kita akan buat pemasangan, dan Joe akan tunjuk macam mana cara pasang dan apa kelebihan wiper daripada brand HELLA CLEANTECH ni. Alright. Okey tuan-tuan, kita nak buka HELLA CLEANTECH punya wiper ni. Alright, so ikut saiz lah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan punya kereta yang menggunakan saiz besar punya wiper, so saiz besar. Dan kalau kata saiz kecil, ikut pada standard punya saiz asal lah orang kata kan. So dia sesuai untuk lebih daripada 99% kereta yang ada dekat Malaysia. Jadi sesuai lah untuk semua kereta kan. So kita boleh buka. So cara buka dia tak ada masalah, senang saja. Just buka dari tepi ni, dan kita keluarkan wiper ni. Okey, tarik je dan kita keluar. Okey, ini Joe tukar untuk wiper yang sebelah kiri driver. Okey, nanti kita akan tukar belah kanan, tapi Joe demo untuk sebelah kiri je. Okey, so dia ada bagi macam-macam jenis adapter, sebab lain kereta lain adapter. So tuan-tuan boleh cabut yang ini dan pasang mengikut kesesuaian jenis wiper yang tuan-tuan kenderaan tuan. Okey, so betul sebab Joe kata dia banyak sebenarnya. So banyak kenderaan boleh guna, hampir 99% daripada kereta-kereta yang dekat Malaysia sesuai. BM ke, Merc ke, Proton Saga ke, Persona ke, apa Azza ke, semua pun boleh tuan-tuan. Alright, so Joe nak cerita sikit lagi. Alamak, macam promosi produk pula kan. Tak ada, ni Joe nak cerita apa kelebihan yang ada dekat HELLA ni. Lagi satu, Joe ada sedikit promotion daripada HELLA untuk subscriber dengan follower kita buat dia. Okey, macam Joe cakap tadi, HELLA CLEANTECH ni masih lagi mengekalkan rubber punya blade. So dia masih lagi kekalkan getah. Okey, tapi tuan-tuan jangan risau, getah yang digunakan ni memang dia ada nano teknologi dan dah di coating dengan graphite. Okey, so ketahanan dia lebih lama kan. Tuan-tuan boleh je dapatkan yang jenis-jenis yang kat luar, yang jenis orang kata yang jenis silikon, tapi mungkin harga
jauh beza lah dengan getah. Walau bagaimanapun tak apa, kita gunakan getah pun dah bagus. Sebab kereta-kereta yang lama sebelum ni semua guna getah. Pengeluar dari kilang pun, sekali bukan pengeluar kereta ni daripada kilang, dia orang pun menggunakan wiper jenis getah. Tapi kali ni kita ada brand HELLA. Okey, apa kelebihan HELLA ni lagi satu? Alright, dia mudah lentur. Okey, so aerodinamik. Apa kelebihan aerodinamik ni? Bila tuan-tuan jenis cermin kan, kadang-kadang cermin kita ada yang melengkung, ada yang straight ke apa kan. Jadi kalau kata yang jenis macam ni, dia sesuai untuk semua jenis cermin. Okey, maksudnya lengkuk ke tegak ke semua pun boleh lah. Okey, dan yang seterusnya, penolakan air. Getah dia memang sangat lembut, jadi kalau kita tolak air memang sangat cun. Kenapa Jo nak kongsikan semua ni dengan tuan-tuan? Sebab untuk pendengar dengan subscriber ataupun follower kita buat dia, kita ada special promotion sampai awal bulan September. Macam mana nak dapat promotion tu, nanti Jo akan letakkan link di bahagian description. Jadi kesimpulan dia, untuk wiper ni sesuai untuk semua jenis kenderaan. 99% kereta dekat Malaysia sesuai untuk pakai sebab dia ada sediakan sekali dengan adapter. Adapter ni adapter ya. So tuan-tuan boleh tukar-tukar. Kalau katalah kereta tuan-tuan macam kereta Jo ni kereta Pro 2. So Jo menggunakan yang biasa saja. So kalau kata yang jenis-jenis Proton ke Mercedes ke apa ke BMW, tuan-tuan boleh tukar mengikut kesesuaian. Cara dia, tuan-tuan tekan yang ini, tekan cabut dan masuk klip baru. Itu sahaja. Okey. So Jo nak buat pemasangan dekat kereta Jo. Nanti Jo akan cerita lagi panjang sedikit apa yang ada dekat HELLA. Okey, let's go follow Jo. Okey, kita nak buat pemasangan. Tapi kenapa Jo letak kain ni dekat bawah ni? Okey, dia macam ni sebenarnya. Okey, bila tuan-tuan nak tukar wiper, kadang-kadang bila kita angkat macam ni kan, bila kita dah buka je wiper ni, dia ada risiko untuk jatuh ke atas cermin besi ni. Okey, ni Jo cuba buka Jo cuba buka wiper yang lama ni. Okey, so tekan sini, tekan ke bawah. Okey, buka cover atas ni. Wiper ni pun dah nak reput dah Jo pakai. Okey, kita kena buka dulu, kita kena buka dulu cover atas ni. Okey, kita buka cover atas ni. Lepas tu ini wiper lama Jo So kita tekan ke bawah dan kita keluarkan. Okey, kenapa Jo lapik kain ni? Okey, tadi Jo cerita kan kenapa kita nak lapik kain ni? Supaya jika kita tengah-tengah pasang, tiba-tiba wiper ni jatuh. Kan, wiper ni jatuh atas cermin lah kita katakan. So risiko untuk cermin tu pecah kurang. Bukan kurang lah, kita mengelakkan daripada risiko cermin pecah. Sekarang tukar wiper tak sampai RM100, cermin pecah RM500 tuan-tuan. Okey, so bila kita dah buka macam ni, okey, kita nak pasang wiper baru kan. So cari kesesuaian. Kalau kata wiper jenis Jo ni jenis standard lah, jadi tak ada masalah Jo guna yang memang HELLA dah pasangkan ni. Tapi ada banyak adapter, ada banyak jenis-jenis adapter yang sesuai untuk kereta tuan-tuan. So macam BM ke apa semua tu lah. Tapi kalau kereta yang standard macam Jo ni, macam Proton ke, tak ada masalah, boleh je guna yang dia bagi ni. So tak perlu cabut. Sebenarnya dia boleh cabut, tekan ni kuat-kuat, cabut je. Tapi Jo tak cabut kan. Jo tekan ni, Jo buka dan Jo pasangkan je macam ni. Okey geng. Jo dah pasang dah. Jo dah settle pasang wiper daripada HELLA CLEANTECH ni. Okey. Apa kelebihan dia semua Jo dah cerita tadi. Alright. Sekejap lagi Jo nak pergi main hujan. Jo nak cuba try test macam mana kebesanannya wiper daripada HELLA CLEANTECH ni. Okey. Tuan-tuan boleh dapatkan promotion daripada HELLA. Jo nak kongsikan special untuk geng-geng kita buat dia. Okey. So mana-mana geng-geng kita buat dia, subscriber ke, follower ke, peminat Jo ke apa ke, ada peminat tau. Boleh dapatkan HELLA punya CLEANTECH wiper ni dengan diskaun 25% offer daripada HELLA bermula daripada 20 Ogos 2021 sampai ke 3 September. Alright. So tuan-tuan boleh dapatkan dengan promotion 25% harga dengan free shipping untuk Semenanjung Malaysia. Untuk Sabah Sarawak tak silap Jo kena tambah RM8 saja. RM8 saja tuan-tuan boleh dapatkan posting untuk Sabah Sarawak. Untuk Semenanjung percuma tau. Tak cukup dengan tu lagi, tuan-tuan masukkan kod yang Jo akan letak kat bahagian link description dia untuk special untuk kita buat dia ni. Tuan-tuan boleh dapat windshield cleaner untuk cermin ni dengan windshield towel.
Okay, so bila tuan-tuan boleh cuci lah cermin tu special tau untuk subscriber, follower dengan siapa-siapa je yang follow kita buat ni. So jangan lupa dapatkan Hella punya wiper ni, Hella CLEANTECH WIPER. Alright, so dapatkan dengan harga promotion. Jumpa lagi next video. Sudah selesai video kali ni. Okay, jaga diri baik-baik. Yang belum subscribe channel Jo, jangan lupa subscribe channel Jo. Yang dah subscribe boleh follow IG. Kita ada yang terbaru, ada TikTok lagi. Dah main TikTok tau. Alright, so jangan lupa dapatkan. Okay, so jumpa lagi. Assalamualaikum, jaga diri. Bye-bye.